أن محمدا رسول الله. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari, muka surat 33, bab yang ke-7. Qala al-mu'allif Imam Bukhari rahimahullah, nafa'ana bi ulumi fid darain amin, Allahumma amin. Bab man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Bab yang ke-7, apabila Allah Azza wa Jalla ingin berbuat baik kepada seseorang, Dia akan memberi orang yang dikehendakinya itu pemahaman terhadap agama, pemahaman terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din wa innama ana qasimu wallahu yu'ti wa lan tazala hadhihi al-ummatu qa'imatan ala amrillahi la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Diriwayatkan dari Muawiyah radhiyallahu anhu di dalam sebuah khutbah, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila Allah Subhanahu wa taala ingin berbuat kebaikan kepada seseorang, Dia akan memberinya pemahaman terhadap agama, Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku hanyalah orang yang menyampaikan, tetapi Allah Azza wa Jalla yang memberikan pahalanya. Dan ingatlah bahawa umat ini, Muslim, para pengikut tauhid, akan tetap mengikuti perintah-perintah Allah, yakni mengikuti Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka tidak akan pernah dikalahkan orang-orang yang menentang mereka hingga datangnya hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin, Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan dalam hadis ini bercerita berkenaan dengan sesiapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik akan difahamkan akan hal ehwal agama. yakni difahamkan akan ilmu. Dalam bab yang lalu kita bahaskan bahwasanya di dalam menyampaikan ilmu tidak disyaratkan seseorang itu memahami apa yang disampaikan, walaupun pentingnya untuk menyampaikan kepada orang lain sesuai dengan apa yang dia dengar, walaupun tak faham, walaupun tidak faham. Di dalam menyampaikan, hendaklah yang disampaikan kalau dia menukil daripada orang lain atau mendengar daripada orang lain, yang disampaikan itu adalah persis seperti apa yang dia dengar. Itu menyampaikan, walaupun tidak faham. Maka dikatakan dalam hadis yang sebelumnya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membezakan antara penyampaian dan juga memahami apa yang disampaikan. Nabi bersabda, rubba muballighin aw amin sami'. Rubba muballighin aw amin sami'. Terkadang orang yang menerima penyampaian lebih memahami berbandingkan yang menyampaikan. Padahal yang menyampaikan sudah mendengar terlebih dahulu sebelum daripada orang yang dia nak menyampaikan kepadanya. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis yang sebelumnya dikatakan nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballighin aw amin sami'.
Semoga Allah memberikan kecerahan kepada wajah seseorang yang mendengar perkataan aku dan memahaminya, mendengar dan memahaminya. Ini yang afdal bila mana menyampaikan dan faham. Tetapi terkadang orang menyampaikan tidak faham, yang mendengar yang disampaikan lebih faham daripada menyampaikan. Rubba muballighin aw amin sami'. Terkadang yang menerima penyampaian lebih paham daripada yang menyampaikan. Maka dikatakan bahwasanya al-fahmu laisa syartan lil ada'. Memahami apa yang akan disampaikan bukan menjadi syarat kepada dia untuk menyampaikan. Terkadang para sahabat bila mana mendengarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyampaikan hadis seperti mana dia dengar. Walaupun tidak dapat memahami secara keseluruhan daripada maksud hadis. Tetapi yang disampaikan lebih memahami berbandingkan kepada yang menyampaikan. Kalau begini, ada dua perkara di sini. Tentang ilmu yang disampaikan dan juga tentang memahami ilmu yang disampaikan tadi. Oleh karena dua perkara ini berbeza, menyampaikan ilmu dan memahami ilmu, maka di sini pemahaman adalah teramat berharga ataupun perkara yang berasingan daripada ilmu itu sendiri. Oleh karena demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Fafahamna Sulaiman." Dan kami berikan pemahaman kepada Sulaiman. Yang belakang boleh dengar ya? Muslimat dengarkah? Naam. Fafahamna Sulaiman. Dan kami berikan pemahaman kepada Sulaiman. yakni Allah berfirman, fafahamna, kami beri pemahaman, diberikan pemahaman. Walihada, pemahaman adalah akan berbeza satu dengan yang lain di dalam memahami teks atau nas, baik itu daripada Quran ataupun daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu contohnya kepelbagaian pemahaman. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Apa yang ada di dalam ayat ini adalah berita dari Allah Subhanahu wa taala akan kejayaan agama. Idza jaa nasrullah, bila mana datang pertolongan Allah, wal fathu, dan telah dibuka kota Mekah, yakni dibebaskan daripada kuasa orang-orang musyrik. Kemudian wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dan kamu melihat ramai manusia yang masuk beramai-ramai, berbondong-bondong ke agama Allah. Fasabbih, bertasbihlah, bihamdi rabbika, dengan memuji kepada Tuhanmu, wastaghfirhu, dan mintalah ampun kepadanya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha menerima taubat. Sayyidina Umar pernah melemparkan soalan tentang ayat ini kepada para as-sahabah. As-sahabah memberikan penafsiran bahwasanya ini adalah berita gembira daripada Allah akan kejayaan agama Islam dan juga kemenangan, dan perintah daripada Allah kita bersyukur dengan bertasbih dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala karena anugerah nikmat kemenangan tersebut. Ini pemahaman. Walaupun semua orang memahami ayat itu seperti itu secara zahirnya, tetapi yang berbeza menangkap pemahaman yang tersirat di dalam ayat itu. Pemahaman perkara yang berbeza daripada apa yang tersirat dalam teks. Setelah Sayyidina Umar bertanya kepada beberapa sahabat dan jawabannya satu dengan yang lain hampir sama, sehingga tiba giliran Sayyidina Umar bin Khattab bertanya kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas,
Apa yang kamu paham, wahai Ibnu Abbas? Dalam hal ini, Sayyidina Umar bukan bertanya tentang masalah ayat itu secara harfiah, karena mereka semua orang Arab. Bukan ditanyakan terjemahannya, tapi yang ditanya pemahaman. Kalau ingin memahami terjemahan, mereka orang Arab sudah faham maksud firman Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang ditanya oleh Sayyidina Umar pemahaman. Kalau begitu, pemahaman ini perkara yang rahasia, yang diberikan oleh Allah, berbeza satu dengan yang lain. Ketika masing-masing mengemukakan pemahamannya, tiba giliran Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, saya faham tentang ayat ini adalah takziah dari Allah Subhanahu wa taala. Tadi mereka mengatakan ini adalah berita gembira, memang pun berita gembira betul. Pertolongan Allah datang, kota Mekah sudah jatuh kepada tangan kaum muslimin, orang Islam ramai, orang pun memeluk kepada agama Islam ramai, ini pun satu kejayaan. Maka diperintahkan bersyukur, pun juga benar juga. Tetapi pemahaman Abdullah bin Abbas 180 derajat berbeza daripada apa yang difahami oleh yang lain. Dan dalam hal ini perbezaan pemahaman bukan berarti bahwasanya yang satu lebih paham daripada yang lain. Akan tetapi ianya adalah menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala meletakkan kepelbagaian di dalam memahami teks daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Dan kepelbagaian pemahaman menunjukkan luasnya firman atau makna yang terkandung dalam firman Allah. Ianya tidak sama dengan perkataan manusia. Perkataan manusia nak ditafsirkan panjang lebar macam Al-Quran, tak ada. Tapi Al-Quran hingga hari ini orang masih menafsirkan yang baru. Ini menunjukkan hebatnya yang berfirman. Kata Abdullah bin Abbas, ini adalah merupakan satu takziah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena bila mana Islam sudah berjaya, jumlah kaum muslimin ramai, kota Mekah sudah jatuh ke tangan kaum muslimin, berarti habislah tugas Rasulullah, bermakna tiba waktu Nabi untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah takziah, muqaddimah takziah. yakni takziah yang diawalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin akan meninggalnya, akan hampirnya ajal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar, demi Allah saya pun paham sebiji macam mana kamu paham. Dalam hal ini pemahaman berbeza walaupun ayatnya adalah sama. Peristiwa yang sama di zaman waktu Hajjatul Wada'. Nabi SAW turun kepada beliau firman Allah Subhanahu wa taala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Dan ini adalah merupakan ayat yang menggembirakan. Hari ini kusempurnakan aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Kulengkapkan nikmatku pada kamu dan aku ridha Islam sebagai agama kamu. Waktu ayat ini turun, as-sahabah semua mengucapkan tahniah satu dengan yang lain. Karena Islam sudah diridhai dan diiktiraf lengkap oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua gembira kecuali Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang menangis. Kata as-sahabah mengatakan, kami semua seronok kamu menangis. Pemahaman yang berbeza. Sayyidina Abu Bakar memahami sempurnanya agama sebagai pertanda selesainya tugas Rasulullah dan juga waktu untuk Nabi kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang seumpama ini yang mempunyai kepelbagaian dalam pemahaman adalah ramai daripada para sahabat yang mempunyai kepelbagaian di dalam pemahaman. Semakin orang itu disayang oleh Allah, semakin diberikan pemahaman yang begitu dalam. Sehingga pemahaman itu boleh sampai kepada menyelamatkan kepada orang lain. Bila mana ada orang yang diberi paham oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita perlu merujuk kepada orang-orang tertentu, bukan semua orang. Sebab man yuridillah, siapa orang yang dikehendaki baik oleh Allah, bukan semua orang. Kita kena pilih orangnya siapa itu yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik.
Di zaman Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, ketika seorang wanita hamil dalam usia 6 bulan melahirkan, maka Sayyidina Uthman berazam ingin menegakkan hukum had kepada perempuan tersebut, disebabkan oleh kerana melahirkan belum sampai kepada usia yang cukup. Maka ini disangka bahwasanya sudah hamil sebelum berkahwin. Maka ini adalah satu perzinaan. Maka akan ditegakkan hukum. Kata Amirul Mukminin, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib waktu itu yang berada saat diputuskan oleh Sayyidina Uthman bin Affan, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, ini atau bayi yang dilahirkan ini adalah memang bayi anak kepada perempuan ini dengan sah dan bukan daripada hasil perzinaan. Katanya bagaimana boleh dikatakan nasabnya kepada boleh dikatakan anak ini hasil daripada perhubungan suami istri ini, sementara perkahwinannya baru berlangsung selama 6 bulan. Berkahwin 6 bulan, hamil, melahirkan. Usia hamilnya dan kahwinnya itu 6 bulan. Maka kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, na'am, di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala nyatakan, wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Masa hamilnya dicampur dengan selesai disusui bayi itu 30 bulan. Masa hamil dan masa selesai disusui, total semua waktu yang diperlukan 30 bulan. Allah berfirman dalam ayat yang lain, masa ibu menyusui adalah selama 2 tahun. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulain. Ibu menyusui anak-anaknya selama 2 tahun. 2 tahun berapa bulan? 24 bulan. Berapakah nak lengkap 30 bulan masa yang dipergunakan untuk menyusui dan masa hamilnya seorang ibu? Sisa berapa? Kalau 24 bulan digunakan untuk menyusui, sisa 6 bulan yang masa yang dipergunakan untuk hamil. Ini pemahaman diambil oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib daripada ayat Al-Quranul Karim. Memang di dalam Al-Quranul Karim tak ada sebutan orang hamil 6 bulan. Tapi itu hasil daripada kajian pemahaman yang didapat oleh Sayyidina Ali ketika mengkaji isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Idzan ini adalah pemahaman lebih daripada apa yang tersirat daripada teks ayat ataupun hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal seperti ini banyak di dalam Al-Quran dan ditunjukkan. Oleh sebab itu kita kalau tengok penafsiran para sahabat, semuanya pelbagai. Terkadang pun bertolak belakang satu dengan yang lain. Sayyidina Abdullah ibn Umar berpegang kepada hukum bahwasanya mayit akan dihukum oleh Allah dengan tangisan orang yang hidup. Sesungguhnya mayit itu la yu'adzabu, akan diazab oleh Allah bibukai ahlih, dengan tangisan ahli keluarganya. Berita sampai kepada Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah, rahimallahu ibna Umar. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Umar. Bukan seperti itu maksud itu, bukan seperti itu, tak benar itu. Karena apa? Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, wala taziru waziratun wizra ukhra. Seseorang tidak boleh menanggung perbuatan dosa orang lain. Abdullah bin Umar mempunyai pemahaman, Siti Aisyah mempunyai pemahaman. Pemahaman Sayyidina Abdullah bin Umar dengan Siti Aisyah dalam perkara ini bertolak belakang. Pemahamannya berbeza, kontradiksi jelas. Abdullah bin Umar mengatakan mayit diazab dengan tangisan keluarganya, Siti Aisyah mengatakan tidak. Iya dan tidak bertolak belakang. Tapi bagaimanakah sikap Siti Aisyah ketika berhadapan dengan orang yang berbeza faham dengan Siti Aisyah?
Rahimallahu ibn Umar. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Umar. Ya ummul mukminin, ini orang tak sejalan dengan engkau, tak sehaluan dengan pendapat kamu. Naam. Sebab saya paham apa yang dia paham itu adalah dasar daripada usaha dia nak memahami. Saya pun punya pemahaman juga. Tetapi tidak mengkategorikan fahaman Siti Aisyah adalah sama dengan Quran itu. Sehingga bila mana berbeza dengan Siti Aisyah, berbeza dengan Quran. Atau berbeza dengan nas Nabi Muhammad SAW. Usaha Siti Aisyah nak memahami mengikut apa yang difahami oleh Siti Aisyah berbeza dengan usaha yang difahami oleh Abdullah ibn Umar. Kedua-dua pemahaman ini dalam tahap level pemahaman. Apa maknanya? Kalau masih dalam taraf pemahaman, maka tidak ada yang boleh mendakwa dirinya paling betul, yang lain itu adalah mutlak memang salah. Oleh karena demikian Siti Aisyah mengatakan rahimallahu ibn Umar. Tidak mengatakan ini Abdullah bin Umar buat benda bid'ah, syirik, haram. Macam mana mendatangkan perkara tak ada yang dikatakan oleh Nabi SAW. Rahimallahu ibn Umar. Berselisih faham, berbeza pandangan. Andai orang yang berbeza pandangan zaman kita sekarang ini belajar dengan para sahabat, memahami konteks ayat dan juga hadis satu dengan yang lain, menghargai pandangan orang lain. Rahimallahu, didoakan. Faham tom? Ini pemahaman yang juga berbeza. Mereka sahabat Nabi hidup satu zaman, berbeza juga pandangan mereka. Tetapi mereka di dalam berbeza pandangan beradab di dalam perbezaan. Tapi tidak ada menyesatkan satu dengan yang lain macam kita punya zaman sekarang. Faham tom? Ini contoh-contoh perbezaan pemahaman di dalam nusus Quran. Terkadang juga terdapat perbezaan pemahaman di dalam nusus hadis. Ini saya nak bahaskan bagaimana pemahaman itu boleh pelbagai satu dengan yang lain. Nanti akan berpindah kepada perbezaan pemahaman kepada perkataan para ulama. Kita mulai daripada firman Allah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ketika Nabi bersabda, di kalangan para as-sahabah terdapat seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memilih apa yang ada pada Allah atau memilih apa yang ada pada dirinya, maka hamba itu memilih untuk memilih apa yang ada pada Allah. Sahabat semuanya diam. Sayyidina Abu Bakar menangis di hadapan sampai suaranya itu mengganggu kepada khutbahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Nabi bersabda, semua pintu dekat masjid ini suruh tutup kecuali pintu Abu Bakar, biarkan, suruh buka. Nabi ketika berkata demikian, orang diberi pilihan oleh Allah memilih apa yang ada pada Allah atau apa yang ada pada dirinya. Orang itu pilih apa yang ada pada Allah. Semua sahabat diam. Yang menangis Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar punya pemahaman yang dimaksudkan diberi pilihan itu Nabi. Diberi pilihan oleh Allah, nak kekal di dunia atau nak kembali kepada Allah. Hamba itu milih apa yang ada pada Allah, nak kembali kepada Allah, maknanya akan wafat. Itu yang difahami oleh Sayyidina Abu Bakar, dan itu pun juga maksud Nabi Muhammad SAW. Dengan bahasa kinayah Nabi menyampaikan, as-sahabah yang lain belum faham. Sayyidina Abu Bakar yang faham dalam hal ini. Idzan pendengaran atau perkataan disampaikan oleh Nabi semuanya dengar. Tapi pemahamannya sama atau tak sama? Tak sama. Wahakadha, di mana-mana tempat apa yang disampaikan pastinya pemahamannya berbeza satu dengan yang lain. Siapa yang beri pemahaman? Allah Subhanahu wa taala. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihhu. Siapa orang yang dikehendaki dengan kehendak yang baik oleh Allah, Allah yang akan bagi paham. Syuf. Bukan dia baca buku boleh paham. Allah yang bagi faham pada dia. Yufaqihu, dia Allah yang bagi paham. Walihada dikatakan dalam kata al-arifin, al-madad ala qadril mashhad. Sejauh mana kita mempunyai wawasan, sejauh itu Allah akan beri kepada kita. Orang yang punya wawasannya kecil, ya dapat dia kecil.
Yang punya wawasan dia luas, Allah akan beri sesuai dengan wawasannya. Yaum minal ayyam datang di majelisnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Saya ingat pun pernah kisahkan juga di sini. Ketika anak Syekh Abdul Qadir Jailani minta izin untuk berkhutbah. Karena setiap kali Syekh Abdul Qadir Jailani berkhutbah, ramai orang yang menangis dan tersentuh. Anaknya pun juga terpanggil nak meniru juga, aku nak ceramah juga esok. Kata Syekh Abdul Qadir belum tiba waktunya. Anaknya pun memaksa juga, diizinkan. Malam tu dia tulis cantik bahasanya apa semua. Esok hari ceramah tak ada seorang pun yang tersentuh dan terkesan dengan penyampaiannya. Turun, Syekh Abdul Qadir Jailani naik. Dia kata, semalam aku bermimpi ada kucing mencuri ikan. Semua menangis. Cerita punya pasal kucing mencuri ikan. Apa kena mengena kucing mencuri dengan mencuri ikan? Ayatnya kucing curi ikan, yang paham tuh, yang satu merasa mencuri hak orang lain, yang satu mengumpat orang lain seakan-akan mengambil dosa orang lain, yang satu merasa bersalah karena melakukan jenayah kepada orang lain. Falhasil pemahaman 1001 macam pemahaman. Dengan kalimat kucing curi ikan. Siapa yang memberi pemahaman kepada hati mereka orang-orang yang hadir? Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini pemahaman adalah perkara yang amat berharga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Oleh sebab itu Allah tidak berikan kepada sembarang orang. Dan juga yang diberikan pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala perkara yang amat berharga, yakni bukan pemahaman dalam hal-hal yang biasa, pemahaman dalam agama. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, maka dia akan difahamkan hal ehwal agamanya. Sama juga dengan peristiwa yang pemahaman yang berbeza dalam ahkam, supaya kita belajar menghormati pemahaman pandangan orang lain. Nabi bersabda, jangan kamu salat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Jangan salat asar kecuali sudah sampai ke Bani Quraidah. Maka sahabat semuanya bersegera untuk berjalan menuju ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Di perjalanan tiba masuk waktu asar. Yang satu kata nak salat, yang satu kata tak nak salat. Yang nak salat kata, ya. Yang tak nak salat bagi tahu Nabi perintah kita tak boleh salat kecuali di Bani Quraidah. Jangan kamu salat difahami oleh kelompok yang tak nak salat larangan. Kalau larangan tak boleh buat. Memang pun ayat itu mengandungi makna larangan. La yusalliyanna itu dengan huruf nun taukid, kata orang Arab itu gunakan nun taukid, nun pasti. Yakni lebih kurang mengandungi arti fungsi sumpah. Nak memastikan pentingnya apa yang disampaikan oleh Nabi. Jangan ada orang yang sholat sama sekali asar kecuali di Bani Quraidah. Yang satu kata ini adalah larangan mutlak. Kami apapun yang terjadi, walaupun matahari terbenam, tak akan sholat kecuali di perkampungan Bani Quraidah. Pasal apa kamu berkata demikian? Nabi dah bagi tahu dah. Pemahaman, ya kan? Yang satu lagi memahami berbeza. Itu adalah Nabi melarang sholat asar kecuali di Bani Quraidah supaya kita bersegera, tak menunda-nunda untuk bergerak berjalan menuju ke Bani Quraidah supaya tak lambat sampai sana. Pemahaman juga. Secara zahirnya, bagi orang yang mengatakan ini mengandung arti larangan, kamu tak dengar cakap Nabi. Tak dengar cakap kamu, bukan cakap Nabi. Sebab yang difahami oleh orang yang dia mempunyai arti larangan, dia paham larangan. Yang satu lagi paham ini adalah satu perintah Nabi supaya kita bersegera. Tapi bukan bermakna kalau tiba waktu masuk waktu asar pun wajib, salat asar pun wajib.
Maka berbeza pemahaman sampai jumpa dengan Rasul. Yang tak salat pun juga sampai ke perkampungan Bani Quraidah dikatakan sudah terbenam matahari. Waktu asar sudah habis. Ketika jumpa dengan Nabi SAW, kedua-duanya dibenarkan oleh Rasulullah. Yang tak salat kecuali Bani Quraidah, walaupun dah terbenam matahari, tak disalahkan oleh Nabi. Yang salat di tengah jalan pun juga, tak juga dikatakan melanggar kepada perintah Nabi dan arahan Nabi. Apa sebab? Nabi menghargai usaha masing-masing untuk paham kepada apa yang disampaikan oleh Nabi. Tetapi yang problem, kalau apa yang difaham oleh segolongan tentang maksud hadis Nabi dikatakan maksud Nabi itu macam aku punya maksud. Kenapa kamu nak batasi maksud Nabi kepada otak kamu punya paham? Kenapa dibatasi dengan pemahaman kamu saja? Adakah Nabi punya maksud itu? Sudah dipastikan? Ya, aku punya maksud. Kalau Nabi bagi tahu kepada kamu, aku punya maksud sebiji macam kamu punya maksud, baru kita boleh terima. Tapi kalau usaha orang nak paham apa Nabi punya maksud, tidak keluar daripada kaidah-kaidah untuk memahami maksud daripada hadis Nabi, maka masing-masing akan diberikan ganjaran oleh Allah dengan usaha untuk memahami maksud Nabi ataupun maksud Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis, orang kalau berijtihad dan betul dapat dua ganjaran. Ganjaran usaha mencari kebenaran dan usaha benarnya usaha tersebut. Kalau dia berijtihad salah, maka diganjar satu. Apa sebab diganjar satu? Usaha nak berijtihad, usaha untuk mencari kebenaran, itu pun diganjar oleh Allah walaupun natijah daripada usaha itu salah. Yang berlaku sekarang di mana-mana, dalam pelbagai peringkat, dalam peringkat awam, dalam dunia maya Facebook yang bantai sana bantai sini karena pemahaman masing-masing yang berbeza dan menganggap pemahaman yang paling betul. Tahukah kita siapa orang yang mempunyai konsep pemahaman yang benar mutlak ada kepada satu orang selain Allah dan Rasulnya? Fir'aun. Fir'aun ketika diajak untuk bermusyawarah oleh menteri-menterinya ketika ingin membunuh kepada Nabi Musa dan beberapa Bani Israel, katanya sebahagian daripada mereka mengatakan, adakah kamu nak membunuh kepada orang yang hanya mengatakan Allah itu sebagai Tuhan? Adakah karena itu saja kamu nak bunuh? Dengan jumlah bilangan yang ramai juga, Bani Israel nak dibantai oleh Fir'aun. Apa katanya? Ma urikum illa ma'ara. Ma urikum illa ma'ara. Yani tidak ada yang perlu untuk kutunjukkan kepada kamu daripada kepelbagaian pandangan kecuali pandangan aku seorang. Yang lain tak boleh. Larangan untuk mengedepankan idea, ijtihad, musyawarah. Ini sikapnya Fir'aun. Walihada membatasi pemahaman kepada apa yang kita faham, ini adalah merupakan jenayah dalam pemikiran. Tak boleh nak dipahami aku paling betul. Kerana walihada Imam Malik alaihi ridwanullah, waktu kitab Muwatta'nya akan dijadikan oleh Harun ar-Rasyid sebagai satu pegangan kepada seluruh umat Islam. Kata Harun ar-Rasyid, kata Imam Malik mengatakan jangan. Yang aku kumpulkan ini sebatas yang aku mampu. Sementara sahabat Nabi itu banyak. Mungkin aku tak dengar daripada orang lain. Sehingga tak boleh nak dihadkan kepada apa yang dikumpulkan oleh Imam Malik yang mungkin ada ilmu yang belum sampai kepada Imam Malik. Lalu siapa yang berani mengeluarkan fatwa untuk semua orang ikut dengan dia punya fatwa? Pemahaman still adalah pemahaman. Jazakumullah khairan. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, maka akan difahamkan akan hal ehwal agamanya.
Kalau orang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik adalah diberi pemahaman dalam agama, sebaliknya orang yang tidak dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, maka dia tidak difahamkan akan hal ehwal agamanya. Lawan kata orang dikehendaki dengan orang yang dikehendaki dengan kehendak yang baik, orang yang dikehendaki dengan kehendak yang tak baik. Apakah tanda orang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik? Dipahamkan hal ehwal agama. Sebaliknya, orang yang tak dikehendaki dengan kehendak yang baik dijahilkan akan hal ehwal agamanya. Dan ini adalah kembali kepada dan perlu diambil tahu daripada hadis ini kalimat man yuridillah. Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah. Datangnya kehendak daripada Allah. Terkadang seseorang berusaha, tetapi kehendak daripada Allah belum sampai kepada dia. Dan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala bukan diberikan mesti dengan dasar usaha. Terkadang Allah sendiri nak bagi. Terkadang orang berusaha tidak dikehendaki oleh Allah. Tidak ada yang boleh mengatur kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah orang itu bila mana berkehendak sesuatu, lalu berusaha dengan sesuatu itu ingin dicapai, pada akhirnya tak tercapai juga? Orang yang berusaha untuk dia pergi sampai selamat ke kampungnya, dia pergi repair dia punya kereta, dia isi minyak penuh, dia dah tukar minyak hitam pun juga, tayarnya tayar baru. Siapa yang boleh menjamin dia daripada untuk selamat atau tak selamat sampai ke destinasi? Mungkin di perjalanan something terjadi. Idan kalau begitu, bukan dia punya kehendak untuk sampai selamat, boleh menjamin dirinya untuk sampai ke tempat itu. Tapi kehendaknya itu bergantung dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Olehada kata baginda Rasulullah, la yughni hadarun min qadar. La yughni hadarun min qadar. Tidak akan dapat mengelak daripada qada dan qadarnya Allah sifat hati-hati seseorang. Ini qada qadar Allah Subhanahu wa ta'ala bukan diatur dengan sifat hati-hati kita. Kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala di atas segala sesuatu yang dikehendaki oleh manusia. Wa fawqa tadbiruna lillahi tadbiru. Ya abdi anta turid wa ana urid. Idza sallamtani ma turidu lima urid fa ana akunu fi ma turid. Wa in a'radta anni amma uridu ila ma turid fala yakun illa ma urid. Wahai hambaku, kata Allah dalam hadithul qudsi, kamu berkehendak, aku pun juga berkehendak. Bila mana kamu serahkan kehendak kamu kepada kehendak aku, kupenuhi kehendak kamu. Tapi bila mana kamu berpaling daripada kehendak aku kepada kehendak kamu, tiada akan terjadi kecuali apa yang aku kehendaki juga. Kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala mutlak. Tidak ada yang mengatur Allah Subhanahu wa ta'ala dalam berkehendak. Ini rahasia daripada nama dan sifat Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Murid, yang maha berkehendak, yang tidak dipengaruhi kehendaknya oleh apapun juga. Dan dalam hal ini Allah bila mana berkehendak, man yuridillah, barang siapa yang dikehendaki oleh Allah, maka seseorang itu hendaklah berusaha, memohon, merayu kepada Allah agar supaya Allah berikan kehendaknya yang baik kepada kita. Disebabkan oleh kerana bukan usaha kita yang boleh menarik kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Tersilap pegang daripada tadi, makanya nampak kecil. Ya Allah, haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Man yuridillah, barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kehendak yang baik. Dan diawali oleh Allah, oleh Nabi SAW, barang siapa yang dikehendaki. Maknanya dikehendaki oleh Allah, dan ini berbicara tentang salah satu daripada nama dan sifat Allah Subhanahu wa ta'ala, namanya Al-Murid, dan juga sifatnya adalah Al-Iradah,
Ya kan, ada nama sifat Allah irada. Namanya al-murid. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Yufaqihu yakni yufahimhu, diberikan pemahaman di dalam agama. Wa innama ana qasim wallahu azza wa jalla yu'ti. Sesungguhnya saya yang mengagihkan, hakikat yang memberi hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Potongan yang kedua kepada hadis ini adalah Nabi ingin menceritakan bahwasanya datangnya pemberian, baik itu zakat ataupun sedekah kepada orang lain, hakikat yang memberi adalah Allah. Rasulullah yang mengagihkan, baik itu zakat atau sedekah ataupun harta rampasan perang. Nabi hanya mengagihkan sahaja. Yakni macam orang itu diamanahkan satu amanah untuk membahagikan dengan listnya dan jumlahnya. Kalau jumlahnya tak sama, jangan yang dipersalahkan yang mengagihkan, karena mengagihkan hanya menjalankan tugas sahaja. Allah yang memberi sebenar. Persentase yang diberikan itu bergantung dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nabi hanya menjalankan tugas Allah. Ini adalah untuk mengelak dan juga menepis tuhmahan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bersifat tidak adil di dalam pengagihannya. Maka Nabi bersabda, saya hanya menjalankan tugas yang suruh saya Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kamu kena mesti menerima dengan ketentuan pengagihan yang Allah suruh saya mengagihkan. Hal ini timbul ketika Nabi mengagihkan harta rampasan perang. Yas'alunaka 'anil anfal. Mereka bertanya kepada engkau tentang masalah anfal, harta rampasan perang yang Nabi agihkan berbeza satu dengan yang lain. Maka dijawab oleh Allah bahwasanya itu semua adalah terserah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena hakikat yang memberi adalah Allah. Dalam harta rampasan perang, cara pengagihannya itu adalah Allah yang memberikan, Nabi yang menyalurkan. Di dalam masalah zakat, persentasenya adalah Allah yang menentukan, Nabi yang menyuruh dan mengagihkan, tapi yang memberikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Baik kepada yang mempunyai harta zakat ketika memberikan kepada orang lain, sebelum dia beri kepada orang lain, Allah dah beri kepada dia. Sehingga seseorang bila mana mengeluarkan zakat, kalau jumlahnya itu banyak, tentunya berapa yang dikeluarkan jauh lebih sedikit berbandingkan kepada yang dipunyai. 2,5% sahaja yang dikeluarkan, walaupun 2,5% daripada 20 juta itu jadi banyak, tapi berapa yang tersimpan daripada harta yang dipunyai oleh orang itu. Dalam hal ini, ketika dia itu memberi kepada orang miskin daripada harta zakatnya, hakikat yang memberi kepada orang miskin itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian si miskin itu ketika menerima pemberian, sebelum melihat itu pemberian datang daripada orang yang mengeluarkan zakat, hendaklah melihat hakikat yang memberi adalah Allah Subhanahu wa taala. Walihada datang seorang arif. Dia keluar daripada rumahnya ingin bersedekah. Maka dia ingin memberikan sedekah kepada orang yang tepat. Tak ada orang lebih tepat untuk diberi kecuali orang yang berilmu juga, karena manfaatnya tentu akan dipergunakan dengan sesuai dengan kadar ilmu orang itu. Semakin orang itu berilmu, semakin pandai menggunakan hartanya. Maka diberikan, ketika diserahkan, khud la lak, ambillah ini, bukan untuk engkau. Kata yang menerima, had la minnak, mari sini, bukan juga daripada engkau. Khud la lak, had la minnak, ambillah ini, bukan untuk engkau. Untuk siapa? Untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang menerima pula mengatakan, mari sini, bukan juga daripada engkau, juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang alim jumpa orang alim mesti cocok dia. Yang tak cocok tu kalau jumpa orang alim dengan orang yang tak alim.
atau orang jahil jumpa dengan orang jahil, jadi bergaduh nanti. Dan dalam hal ini, innama ana qasim, saya itu mengagihkan saja, Allah yang memberi. Sehingga orang itu ketika memberi kepada orang lain, jangan melihat al-minnah, jangan melihat dirinya itu adalah banyak berjasa kepada orang lain dengan memberikan, karena sesungguhnya apa yang diberikan olehnya kepada orang lain itu adalah harta daripada Allah yang diberikan kepadanya, dan tentunya yang diberikan kepada orang lain jauh lebih sedikit daripada yang disimpan daripada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian seseorang ketika memberi berapapun jumlahnya, maka dia akan melihat tetap ini sedikit berbandingkan dengan Allah yang bagi kepada aku. Maka tidak akan melihat al-fadl, tidak melihat dia itu banyak berbuat ihsan kepada orang lain. Walihada la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu membatalkan sedekah kamu itu dengan al-man. Apa al-man? Melihat dirinya banyak berjasa baik dengan orang lain. Ketika memberi kepada orang lain, diungkit-ungkit ihsannya kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah, ada 3 golongan yang tidak diajak bercakap oleh Allah, tidak dipandang dan tidak disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara 3 golongan ini adalah al-mannan, orang yang suka mengungkit-ungkit ihsan dan pemberiannya kepada orang lain. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ria'an nas. Dan dalam hal ini pembahagian yang kedua yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama ana qasim, sesungguhnya saya ini adalah yang mengagihkan. Subhanallah, kalimat qasim ini adalah identik juga dengan gelaran yang diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa anaknya dengan didokong di belakangnya macam ni. Gali beritahu, ya Rasulullah, saya ini dapat anak dan saya akan beri nama kepada anak saya ini dengan nama Muhammad. Orang kampung saya kata kepada saya, tak boleh kamu bagi nama dengan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terlalu hormat kepada Nabi, maka tak boleh menggunakan nama yang ada pada Nabi, nama itu ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlalu hormat. Gali sebahagian negara orang itu kalau punya nama anak Muhammad, kalau nakal maka tidak tidak dipukul, tidak dipanggil dengan Muhammad. Takut kurang ajar dengan nama yang begitu indah dan mulia, nama Nabi Muhammad. Dipanggilnya Mehmet. Karena apa? Hormat kepada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan benda baru. Daripada zaman Rasulullah pun sudah orang hormat kepada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi setelah merujuk kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, berilah nama dengan nama aku, tak apa, dengan nama-nama para anbiya, tak apa, tapi jangan menggunakan kunyah seperti kunyah aku. Apakah kunyah itu? Gelaran yang digunakan dengan didahulu dengan abu atau ummu. Gelaran ini kayak seperti umpamanya Abu Salamah, atau Abul Fadl, atau Abu Hafs, atau Abu Abdullah. Terkadang gelaran yang menggunakan abu ini dinisbahkan kepada anak lelaki sulungnya, atau dinisbahkan kepada sifat yang ada pada orang itu. Terkadang nisbah kepada anak, terkadang nisbah kepada sifat. Yang dinisbahkan kepada anak, contohnya Sayyidina Abbas punya anak namanya Fadl, anak sulungnya, maka dia digelari dengan Abu Al-Fadl. Ada yang digelari dengan menggunakan Abu karena sifat, seperti Sayyidina Ali bin Abi Thalib digelari dengan Abu Turab, disebabkan oleh kerana satu hari Sayyidina Ali tidur di atas tanah debu. Ketika bangkit daripada tidurnya, kepalanya itu adalah banyak dengan debu. Maka kata baginda Rasulullah, anta Abu Turab, yakni Abu Turab. Turab itu artinya debu.
Maka gelaran itu kekal kepada Sayyidina Ali karena satu keadaan yang pernah berlaku kepada Sayyidina Ali di hadapan Rasulullah dan digelari oleh Nabi dengan gelaran tersebut. Abu Hurairah, bapa kucing. Bukan karena ada kaitan dengan kucing yang pernah selalu diletakkan dalam lengan baju Abu Hurairah. Sifat itu menyebabkan digelari Abu Hurairah yang lebih masyhur gelarannya berbandingkan kepada namanya. Saya ingat dalam kelas yang lalu kita bahaskan, ahli hadis berbeza tentang nama sebenar Abu Hurairah dengan 30 pandangan. Yang mana satu yang betul namanya Abu Hurairah? 30 pendapat. Tapi tak ada seorang pun yang berbeza pendapat tentang gelaran Abu Hurairah itu Abu Hurairah. Sebab yang bergelaran adalah Nabi Muhammad SAW. Terkadang dan tidak mesti gelaran itu dengan adanya anak ataupun sifat. Terkadang tanpa sifat dan tanpa anak pun orang boleh digelari dengan gelaran menggunakan abu. Satu hari Nabi nampak saudara Anas bin Malik namanya Umair yang selalu biasa bermain dengan burung, namanya burung itu burung Nughair. Satu hari burungnya itu mati. Maka Umair sedih hati karena burungnya itu mati yang biasa dibermain. Maka Nabi ketika nampak kepada Umair yang sedih hati, Nabi bersabda, "Ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair." Dia panggil Aba Umair, Abu Umair. Budak kecil, umurnya masih kanak-kanak. Dipanggil Aba Umair. Dalam hal ini, gelaran-gelaran ini adalah untuk menarik perhatian orang yang digelari oleh Nabi Muhammad SAW. Bila mana gelaran menggunakan abu itu, terkadang kepada anak lelaki sulung itu kebiasaannya, dan juga terkadang kepada anak perempuan pun juga diperbolehkan. Abu Fatimah umpamanya, atau Abu Zainab umpamanya, diperbolehkan juga. Walaupun dinisbahkan kepada anak perempuan. Tetapi bagi baginda Rasulullah SAW dicantumkan dua sekali. Gelaran kepada anak dan gelaran kepada sifat. Adapun gelarannya kepada anak, baginda Rasulullah mempunyai anak lelaki yang sulung namanya Qasim. Maka beliau digelari dengan Abul Qasim. Dari gelaran Abul Qasim ini nisbahnya kepada anak Nabi yang sulung yang namanya Qasim, beliau adalah Abul Qasim. Dan juga daripada sifat Nabi yang mempunyai tugas mengagihkan apa yang Allah beri kepada Nabi, pengagihan itu bahasa Arabnya Qasim. Maka beliau pun juga digelari dengan Abul Qasim kerana yang mengagihkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ini jarang sekali. Gelaran sama dengan gelaran kepada anak dan sama dengan gelaran yang ada pada sifat, tapi Nabi SAW keduanya anak bernama Qasim dan sifat dan tugasnya pun juga adalah mengagihkan. Walihada kata baginda Rasulullah, berilah nama dengan nama aku, tapi jangan menggunakan gelaran seperti gelaranku. Hal ini adalah pernah suatu terjadi ketika orang memanggil kepada orang lain, "Ya Abul Qasim." Kemudian Nabi menoleh ke belakang. Kata orang, itu bukan engkau yang aku maksudkan tetapi orang lain. Barulah Nabi bersabda, berilah nama dengan nama aku, tapi jangan menggunakan gelaran seperti gelaran aku. Demikian sabda Rasulullah SAW. Terdapat perbezaan ulama, adakah larangan itu berkekalan sampai hari ini, atau larangan itu hanya berlaku di zaman Rasulullah SAW. Kebanyakan ulama mengatakan bahwasanya gelaran itu atau larangan itu hanya berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan tidak berlaku selepas zaman Nabi Muhammad. Dan pandangan yang lain mengatakan berpegang kepada teks itu. Ini pun berbicara juga tentang masalah perbezaan di dalam memahami juga. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, cincin Rasulullah tertulis Muhammad Rasulullah, Muhammad garis Rasul satu line dan Allah satu line. Kata baginda Rasulullah, jangan ada seorang pun yang mengukir cincinnya seperti cincin aku. Kata Nabi SAW dalam Sahih Muslim, Nabi bersabda demikian. Sahabat dan ahli hadis berbeza pandangan. Ya,
maksud Nabi itu larangan hanya berlaku di zaman Rasulullah saja. Disebabkan di zaman Rasulullah, orang bila mana menggunakan cincin yang ada tulisan Muhammad Rasulullah, khawatir akan dipalsukan surat yang kebiasaannya Nabi menulis surat, akan cop surat itu dengan menggunakan cincin Nabi yang tertulis dengan Muhammad Rasulullah. Kalau orang lain punya, mungkin akan dipalsukan surat Nabi Muhammad SAW. Tapi Nabi sudah tidak ada, maka larangan itu adalah larangan itu adalah terbatal serta merta. Ini dalam ilmu hadis akan dikenali dengan bu'dul zamani, kaitan zaman, masa, waktu yang terkait dengan hukum hakam. So ini ilmu hadis, dia bukan kita dengar satu CD fulan cakap, ini mesti haram punya ini. Ini terkait dengan macam-macam ilmu. Rahimallahu imra'an arafa qadra nafsih. Allah merahmati orang kalau dia tahu kapasiti dirinya itu sampai di mana dia punya ilmu. Kalau tak tahu, keep silent. Selamat. Tapi kalau dah cakap dengan benda yang dia tak tahu, dia akan berlaku. Ini masalah yang banyak terjadi disebabkan orang yang kurang menguasai ikut banyak bercakap, bergaduh semua. Faham dong? Ya, maka pandangan yang pertama mengatakan, ini hadis Nabi SAW, jangan kamu ukir cincin kamu seperti mana cincin Nabi SAW. Larangan atau bukan larangan? Larangan. Pemahaman berbeza. Yang satu mengatakan larangan itu hanya di zaman Rasulullah, sebab khawatir ada berlaku pemalsuan. Tapi setelah itu boleh dah. Yang satu mengatakan tak, ini larangan kekal sampai hari kiamat. Nabi larang sampai hari kiamat. Pemahaman juga. Idzan dalam hal ini perbezaan di dalam pemahaman sebagaimana saya jelaskan dalam mukaddimah sebentar tadi. Faham tom? Dan bahagian yang ketiga disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah walan tazal hadhil ummah qa'imatan ala amrillah la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Sentiasa umatku ini adalah sentiasa berada dalam keadaan urusan Allah, yakni dalam keadaan jalan yang dibenarkan oleh Allah, dan tidak ada yang dapat mengganggu, memudaratkan kepada mereka daripada orang-orang yang memusuhi kepada mereka sehingga datang ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang ketiga ini adalah berkaitan dengan asyratus saah, tanda-tanda hari kiamat. Ini hadis berbicara tentang 3 perkara. Yang pertama tentang ilmu. Yang kedua tentang sedekah. Yang ketiga tentang hal ehwal tanda-tanda hari kiamat. Adapun ilmu yufaqihu fid din tadi yang saya jelaskan. Adapun sedekah Allah yang membagi semua itu rezeki, Nabi yang mengagihkan. Adapun asyratus saah tanda-tanda kiamat adalah yang terakhir, yaitu sentiasa umatku berada dalam keadaan kebenaran, tidak ada yang dapat memudaratkan kepada mereka sehingga datang ketentuan dari Allah. Apa maknanya datang ketentuan daripada Allah? Datang satu masa di mana semua umatku yang benar, yang beriman akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga semua orang-orang beriman akan meninggal dunia. Quran pun akan diangkat oleh Allah dan tidak tersisa di atas muka bumi ini kecuali orang-orang yang celaka atau orang-orang yang jahat. Kepada mereka akan berlaku hari kiamat. Kepada mereka itu, kepada siapa? Kepada orang-orang yang sudah tidak ada iman, tidak ada yang melafadzkan Allah. Quran pun sudah diangkat. Di situ titik terakhir bahwasanya ketentuan Allah kepada umat Nabi Muhammad SAW beriman sampai di situ. Setelahnya adalah orang-orang yang celaka yang akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi memberitahukan sentiasa umatku berada dalam keadaan kebenaran. Selagi belum mukmin semua mati, selagi belum Quran diangkat oleh Allah, sentiasa ada golongan yang benar dalam umat Nabi Muhammad SAW. Sampai bila-bila, selagi Quran ada, selagi masih ada orang beriman, selagi masih ada mengucap Allah, maka selagi itu terdapat golongan daripada umat Nabi Muhammad yang dijaga oleh Allah dan tidak ada seorang pun yang mampu untuk memudaratkan kepada mereka. Tapi bila mana tiba waktu ketentuan hari kiamat akan terjadi, semuanya akan dimatikan oleh Allah. Itulah terakhir daripada umat Nabi Muhammad yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Gerak. Bab al-fahmu fil ilmi. Bab 8 keutamaan memahami ilmu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kunna
ذكر الحديث وزاد في هذه الرواية فإذا أنا أصغر القوم فسكت. Diriwayatkan dari Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kami tengah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seseorang membawa buah pohon nakhlah kurma. Pada saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, di antara pohon-pohon ada sebuah pohon. Ini pengulangan dengan tambahan hadis nombor 56. Berkata Ibn Umar, kerana pada waktu itu akulah yang paling muda di sana, maka aku hanya berdiam diri. Hadis ini sudah dijelaskan dalam bab yang sebelumnya, jadi saya tak perlu ulang balik. Gerak. Bab al-iqtibari bil ilmi wal hikmah. Bab ke-9, keinginan seseorang untuk memperoleh ilmu pengetahuan dan hikmah. Dan Umar radhiyallahu anhu berkata, seseorang harus memiliki pengetahuan keagamaan sebelum ia menjadi seorang pemimpin. Abu Abdullah berkata, para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mempelajari ilmu hingga usia mereka tua. عن عبد الله بن عبد مسعود رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, janganlah ingin menjadi seperti orang lain kecuali seperti dua orang ini. Pertama, orang yang diberi Allah kekayaan berlimpah dan ia membelanjakannya secara benar, dibelanjakan di jalan yang adil dan benar sesuai dengan yang telah diperintah Allah. Kedua, orang yang diberi Allah al-hikmah dan ia berperilaku sesuai dengannya dan mengajarkannya kepada orang lain. Aywa. Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ta'allamu qabla an tusawwadu. Belajarlah kamu ilmu sebelum kamu diangkat menjadi pemimpin. Supaya seseorang itu bila mana diberikan amanah untuk mentadbir, hendaklah berilmu supaya pentadbirannya itu berdasarkan dengan ilmunya. Pentadbiran tanpa dasar ilmu akan jadi kocar-kacir. Oleh karena yang demikian, Allah Subhanahu wa taala ketika diminta oleh salah seorang nabi melantik seorang pemimpin daripada kalangan Bani Israel untuk melawan kepada Jalut, Allah Subhanahu wa taala melantik Talut. Yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala Talut. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Talut? Qal anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Bani Israel komplain. Ini Bani Israel, dia datang kepada Nabi yang meminta kepada Nabi itu agar supaya Allah Subhanahu wa taala melantik untuk kami seorang pemimpin supaya dapat merampas balik negeri kami yang dirampas oleh musuh, yakni Baitul Maqdis. Harta kekayaan mereka dirampas, anak-anak mereka dihalau. Maka mereka yang lelaki-lelaki datang kepada Nabi itu minta kepada Allah supaya lantik untuk kami seorang pemimpin. Allah lantik Talut. Kata Nabi itu beritahu kepada Bani Israel, innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah telah menghantarkan untuk kamu Talut untuk menjadi raja. Kamu minta kepada Allah raja, Allah pilih. Apa kata mereka? Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Macam mana dia boleh jadi raja kepada kami sementara kami yang lebih layak untuk menjadi raja daripada dia? Dia minta kepada Nabi, minta kepada Allah supaya lantik seorang raja. Allah lantikkan raja, dia beritahu aku lebih berhak jadi raja. Tak payahlah minta daripada awal kepada Allah lantikkan raja, dia terus jadi raja terus. Degilnya ini manusia. Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Lepas tu cari alasan balik. Apa alasannya? Walam yu'ta sa'atan minal mal. Dia orang miskin, dia tak punya harta. Macam mana nak jadi raja dan jadi pemimpin kalau tak punya harta? Mentaliti materialistik yang mengukur segala sesuatu dengan duit. Yang mengukur segala sesuatu dengan duit ikut mentaliti Bani Israel Yahudi. Yang dinilai kelayakan daripada duit dan hingga hari ini Tuhan mereka adalah duit. Oleh sebab itu kontrol ekonomi mereka juga. Yang cipta segala kemewahan dalam bentuk kebenaran mereka juga.
yang ramai daripada umat Islam pun terbawa juga dengan sistem ini. Walam yu'ta sa'atam minal mal. Dijawab oleh Allah, ya Bani Israel, ya insan, yang diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, kena pikir kemuliaan itu bukan ada kepada harta, dan pemimpin itu bukan hanya layak bila mana berharta. Walam yu'ta sa'atan minal mal qala innallaha astafahu 'alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Yang pertama, Allah pilih itu Talut. Yang pilih ini Allah. Lah kamu melihat diri kamu ini layak atas pilihan yang macam Allah salah pilih. Innallaha astafahu 'alaikum. Allah pilih ini Talut daripada kamu. Kemudian wazadahu, dan Allah tambahkan untuk Talut ini apa? Al-ilmi bastatan, yakni kelebihan fil ilmi wal jismi, dalam ilmu dan juga dalam kekuatan tubuh badan. Dalam berperang memerlukan kepada kekuatan tubuh badan. Allah bagi dua-duanya, tapi Allah dahulukan ilmu, strategi dalam peperangan, kepandaian untuk mengatur. Itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Talut. Walihada Allah Subhanahu wa taala ketika melantik Talut diberikan bekal oleh Allah ilmu dulu, baru kekuatan tubuh badan, supaya peperangan yang menggunakan diperlukan kekuatan tubuh badan sesuai dengan seorang panglima perang yang akan berhadapan dengan musuh menggunakan tubuh badannya. Walihada Sayyidina Umar berkata, ta'allamu qabla an tusawwadu, belajar dulu, berilmulah sebelum kamu dilantik untuk menjadi pemimpin. Apa saja jabatannya, apa saja amanah yang akan ditadbirnya, belajar dulu. Bila mana tak punya ilmu, jangan melayakkan diri untuk mentadbir, nanti jadi kacau disebabkan oleh kerana faqidu syai' la yu'ti. Yang tak punya sesuatu macam mana nak bagi? Nak mentadbir tak punya alat untuk mentadbir, apanya akan jadi tadbiran itu? Perlunya adalah ilmu. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatain. Tidak ada hasad kecuali kepada dua perkara. Apakah itu hasad? Hasad ini tamanni zawalin ni'mah anil mun'am alaih. Mengharapkan nikmat itu dicabut daripada orang yang diberi nikmat. Itu namanya hasad. Mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang yang diberi nikmat. Ini namanya hasad. Hasad mempunyai beberapa peringkat. Yang paling teruk adalah mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang itu dan berpindah nikmat itu kepada dirinya. Ada orang yang punya sifat hasad, mengharapkan nikmat yang ada pada orang itu dipindahkan kepada orang lain. Sifat hasad ini adalah sifat boleh kata semula jadi kepada manusia. Oleh kerana bila mana ada kelebihan yang ada pada orang lain yang satu jenis maksudnya daripada manusia, kalau ada kelebihan kepada jin umpamanya, orang tak ada cemburu dengan jin. Ada orang hasad, jealous dengan jin. Yang ada adalah antara jin dengan jin memang ada. Manusia pun sama, cemburu dengan sama-sama manusia disebabkan oleh kerana kelebihan yang ada pada orang. Bila mana tidak ada pada dirinya, dirinya melihat kekurangan, maka dirinya tak mau dilihat kurang, maka dia nakkan kelebihan yang ada pada orang itu ada kepada dirinya juga. Walihada kalau anak-anak kita, contoh saja, kalau kita puji satu saja puji terus, yang lain apalah ayah ni, dia saja dipuji, yang lain pun jealous, walaupun dalam hal biasa. Tapi jangan menganggap perkara yang biasa. Allah turunkan satu surat pasal jealous punya pasal. Bukankah dalam surat Yusuf itu berkenaan dengan masalah jealous, masalah hasad dengki? Dengan apa yang berlaku kepada antara Nabi Yaqub dengan Nabi Yusuf, hanya bagi kasih sayang lebih. Itu pun wajar karena Yusuf anak bungsu. Tapi yang dewasa, ini yang jealous, yang dewasa, yang besar.
Apa katanya? Inna abana lafi dhalalin mubin. Ini ayah kita ni mesti sesat punya perangai ini. Macam mana dia mengasihi kepada Yusuf? Wa nahnu usbah. Sementara kita anak-anak yang dewasa, yang sulung, yang besar, yang tolong kepada dia. Dilihat pilih kasih kepada siapa? Dan ini biasanya kalau kerap berlaku juga kalau orang itu beristri lebih daripada satu. Yang ini anak si fulan, ini anak si fulan. Jealous itu pun ada juga. Tak semualah, tak semua. Tapi kecemburuan banyak terjadi kepada manusia. Boleh dikata hampir setiap manusia mempunyai sifat hasad dengki. Oleh karena perkara ini adalah banyak terjadi kepada manusia, Nabi SAW mengatakan, iyyakum wal hasad, hati-hati kamu daripada bahaya hasad dengki. Fa innahu ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab. Itu hasad dengki. Bahasa kampung saya berkata, ini bahasa kampung saya, menggerogoti. Yakni menghakis sedikit demi sedikit daripada amal perbuatan baik orang itu. Dengan apa? Dengan hasad. Dihakis sedikit demi sedikit dia punya amal baik. Ta'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Umpama api yang memakan kayu bakar. Api kalau makan kayu bakar, slowly dia. Sikit-sikit sampai habis. Demikian juga hasad dengki itu. Maka Nabi memberikan gambaran tentang hasad dengki seperti ini supaya apa? Supaya orang bila punya sifat hasad dengki yang itu kerap muncul di dalam hati seseorang, ingat, ini penyakit yang boleh menghakis amal baik yang kita buat susah payah. Supaya sedar dan mengelakkan diri daripada sifat hasad tersebut, karena tidak ada penyakit yang diberikan oleh Allah kepada seseorang melainkan ada penawarnya. Walaupun itu sifat semula jadi, ada penawarnya juga. Tidak mungkin tak ada penawarnya. Walihada kata baginda Rasulullah SAW ketika menyebutkan 3 penyakit, Nabi sebutkan 3 penawar. Yang pertama, kata baginda Rasulullah, penyakit itu penyakit su'udzan. Bila faida dhananta, kalau kamu punya perasaan buruk sangka, fala tusaddiq, jangan kamu percaya. Yani kalau punya buruk sangka kepada orang, jangan kamu meletakkan kepercayaan kepada prasangka kamu yang buruk, jangan dipercayai. Wa idza tatayyarta famdi, kalau kamu punya perasaan sial, aku tak boleh pergi hari Rabu lah. Nanti macam itu si fulan tu pergi hari Rabu dia aksiden, aku takut aksiden hari Rabu. Fa idza tatayyarta, orang jalan dekat rumah di punya tangan terkena cawan dekat meja, tar pecah. Apa nak jadi entar lagi kepada aku ini? Ini namanya at-tiyarah, melahirkan perasaan sial kepada perkara-perkara yang terjadi di sekelilingnya. Kata baginda Rasulullah, fa idza tatayyarta, kalau kamu punya perasaan sial, famdi, teruskan. Yani apa? Jangan duk dengar dengan sial tadi itu. Wa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu punya perasaan hasad dengki, jangan melampau. Yani apa? Kalau ada perasaan tak senang hati dengan nikmat yang ada pada orang, kalau tak boleh dihilangkan, biarkan di dalam. Tapi jangan melampau batas. Apa melampau batas? Dia cakap. Riak itu dia pergi masjid tu, dia nak tunjuk je. Ini perasaan tidak senang hati di dalam, tapi ditunjukkan. Kalau ada perasaan tak senang hati dalam apa saja dengan nikmat yang ada pada orang. Kalau ada perasaan tidak senang hati dan ini adalah benih kepada hasad, Nabi bersabda, la tabghi, jangan melampau batas. Kalau kamu tak boleh hilangkan, tak boleh hakis, biarkan di dalam. Jangan sampai terkeluar melalui perbuatan ataupun melalui perkataan. Ini adalah bahaya daripada hasad dengki, dapat memakan kepada al-hasanat. Wa min syarri hasidin idza hasad. Al-Quran turun berlindung kepada Allah daripada hasad dengki. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah min fadli. Adakah manusia itu mereka akan mempunyai hasad dengki kepada orang-orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala, yang beri kelebihan itu Allah. Lah kita nak tak senang hati dengan kelebihan yang ada pada orang itu, bukan kita yang bagi kepada dia. Allah yang macam kita nak mengatakan, Allah silap kau bagi kepada dia, patut bagi kepada aku.
Ini adalah bahaya daripada hasad. Tidak sedar seakan-akan dia sudah mentuhmah Allah salah langkah di dalam memberikan nikmat kepada orang lain, karena kita tidak puas hati dengan pemberian Allah. Dan yang paling berbahaya dalam hasad adalah hasad dalam ilmu, hasad dalam agama, hasad di dalam pemahaman. Bila mana orang belajar sama, satu lebih maju ke hadapan, maka dia tak senang hati dengan dia yang lebih maju dari segi keilmuannya dan kepandaiannya. Ini hasad dengki lebih berbahaya berbandingkan kepada hasad dengki dalam hal harta ataupun jawatan. Faham tum? La hasada illa fi ithnatain. Tidak ada hasad, yakni dinafikan apa saja jenis hasad jangan ada kepada seseorang kecuali dua. Apa saja? Yang pertama adalah orang yang diberi harta oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipergunakan harta itu dalam kebenaran. Macam mana hasad dengan orang seperti ini? yakni Nabi menyebutkan tentang beberapa kategori manusia. Di antaranya orang diberikan ilmu oleh Allah tapi tak diberi harta. Lalu orang itu berkata, Allah, kalau aku punya harta seperti si fulan yang punya harta, aku gunakan kepada kebaikan. Keinginan untuk punya harta seperti si fulan yang berbuat baik itu, untuk melakukan seperti si fulan itu, keinginan ini pun juga dikatakan hasad yang dipuji, dan dia akan diganjar sebiji macam mana orang itu yang punya harta menggunakan hartanya ke jalan yang baik, walaupun dia tak buat. Tapi kesungguhan dalam azam itu, dalam niat itu juga dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakada, sama juga kalau ada orang yang dia tidak punya ilmu, melihat orang berharta, menggunakan hartanya kepada hal-hal yang mungkar, dia pun kata, Allah, kalau aku punya harta macam si fulan, aku akan buat konser sebesar-besarnya. Dia walaupun tak buat, dosanya sama dengan yang buat. Ini di dalam masalah kecenderungan, dalam terpulang kepada kita nak ditujukan ke mana. Allah bagi letakkan kendali ini kita, remote-nya Allah letakkan kepada kita. Nak tekan apa? Digunakan kepada yang baik Allah bagi, digunakan kepada yang tak baik Allah bagi. Tapi bukan jangan bagi kita, Allah yang bagi benda tak baik, kita yang menggunakan remote-nya untuk perkara yang tak baik. La hasada illa fi ithnatain, tidak ada hasad kecuali dua perkara. Orang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dipergunakan kepada hal-hal yang baik. Orang yang tak punya harta, bagi tahu Allah, kalau aku punya harta seperti si fulan, aku akan gunakan untuk kebaikan seperti mana si fulan buat, maka orang itu akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan perkataannya tersebut, dengan kecemburuannya itu. Tapi kecemburuan ini ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nilai quality itu azam, bukan cakap saja. Allah tahu apa yang tersimpan sebenar di dalam. Walihada kalau cakap saja, nak buat macam dia buat, tapi dalam hatinya benda lain, yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang ada di dalam hatinya. Macam itu. Siapa namanya? Seorang bernama Tha'labah. Dia datang kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, doakan aku menjadi orang kaya. Dia kata, Nabi bersabda, Tha'labah, sedikit kamu bersyukur lebih baik daripada kamu banyak kamu tak mampu nak pikul. Dipaksa Nabi 2-3 kali sampai didoakan oleh Nabi SAW. Tha'labah beli kambing jantan dan betina, beranak pinak ini kambing, sampai Tha'labah yang biasa itu datang ke tempat Rasulullah salat, akhirnya jarang datang bersama dengan Rasulullah, sibuk mengurus kambing. Sampai Jumat pun tak datang. Sampai tiba 1 tahun, tiba giliran memungut zakah, Nabi hantarkan orang mengambil zakat daripada Tha'labah. Awalnya Tha'labah beritahu, ya Rasulullah, kalau aku jadi orang kaya, aku akan buat begini. Dia beritahu. Nabi dah beritahu, sedikit kamu syukur lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Di nasihat 3 kali tak nak dengar. Akhirnya tergelincir juga, apa yang diperkatakan mulutnya tidak sesuai dengan apa yang ada dalam hatinya. Sehingga tiba musim pungut zakat, Tha'labah berat hati nak keluarkan zakat.
Sampai pada akhirnya tahun itu dia tak keluarkan zakat. Turun ayat daripada Allah kepada Rasulullah melarang Nabi untuk mengambil zakat daripada Tha'labah. Hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Tha'labah ketika dengar datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku nak keluarkan zakat." Kata Nabi, "Aku dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala." Zaman Sayyidina Umar, zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, sampai zaman Sayyidina Uthman bin Affan, tak seorang pun daripada mereka yang menerima zakat daripada Tha'labah sampai Tha'labah meninggal dunia di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Apa sebab? Dia cakap, "Aku kalau kaya aku nak buat." Tapi yang dicakapkan tidak sesuai dengan apa yang di dalam hatinya. Apa kata pepatah Melayu itu? Apa namanya? Tak serupa bikin, apa? Cakap tak serupa bikin. Turun ayat Al-Quran pada akhirnya. Falhasil adalah kesungguhan di dalam apa yang dicakapkan itu yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita tidak boleh berdusta kepada Allah. Walihada la hasada illa fi ithnatain. Orang yang diberi harta oleh Allah dan sedekahkan yang benaran. Yang kedua adalah orang yang diberikan hikmah. Orang yang diberi hikmah, dalam riwayat yang lain orang yang diberikan Al-Quran lalu membacanya di waktu pagi dan juga petang, maksudnya membaca dan mengamalkan. Dalam hadis ini orang yang diberi hikmah. Dalam hadis yang lain orang yang diberi Quran. Mana yang betul? Dua-duanya betul. Quran itu adalah hikmah, hikmah itu adalah Al-Quranul Karim, fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Dia adalah menghukumkan dengan hikmah, dengan Quran, wa yu'allimuha, dan mengajarkan hikmah atau mengajarkan Al-Quran. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Barang siapa diberikan hikmah oleh Allah maka diberikan kebaikan yang banyak. Wallahu taala a'lam bissawab. Wallahu taala